Bismillahirrahmanirrahim. Tahiyyatul tahiyyatul Islam, tahiyyatul thayyibatul mubarakah min 'indillah, tahiyyatul ahli jannah. Qulun nas 'alatan wa naqulu 'ibadatan wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al-Fatihah bil qabul wa tamam kull sulu ila hadratir rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al-Fatihah. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu, habibuhu wa safiuhu wa khaliluhu, an-nabiyyul mustafa wal habibul mujtaba wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin 'adada ma wasi'ahu 'ilmu Allah. Wa Allah ta'ala fi kitabil 'aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ. اللهم صل وسلم على نور الأنوار سر الأسرار والترياك الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا مولانا محمد المختار وآل الأطهار وأصحاب الأخيار على نعم الله وإفضاله. اللهم ارزقنا صدق في القول والإخلاص في العمل. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم ارزقنا فهم النبيين، حفظ المرسلين، إلهام الملائكة المقربين، بجاه سيد الأولين والآخرين، آمين يا رب العالمين. أما بعد، الحمد لله في ذكر الله سبحانه وتعالى تبتعد كرانه رمضة في إناية الله تعالى في ذكر في سبتعد بسا سمو إتا حديث سبتعد مغرب سيد المعام. Allah Ta'ala masih lagi punya kita taufik untuk kita sama-sama tumbuh dalam majlis ilmu pada malam ini, dan juga kita menunggu menanti waktu solat masuk, waktu solat isyak. Dan ini adalah salah satu daripada kebaikan ataupun ibadah yang Allah Ta'ala sebutkan, yang bagi dia Nabi SAW sebutkan di dalam hadis. Menunggu masuknya waktu solat itu adalah salah satu daripada ke Allah Ta'ala taufikkan kita dengan kebaikan pada malam ini. Dan moga-moga kita istiqamah dalam amalan kita, iaitu menuntut ilmu, dan yang kedua ini ialah menuntut waktu solat. Tuan-tuan, insyaAllah pada malam ini kita akan sambung pengajian kita dalam ilmu akidah. Dan pada malam ini, setelah kita bincangkan pada pertemuan kita pada bulan lepas, malam ini kita nak bincangkan tentang satu perkara pula, iaitulah grand design ataupun peta minda ilmu akidah. Okay, peta minda ilmu akidah. Maksudnya apa tuan-tuan? Malam ni kita nak tengok apakah yang akan kita pelajari, yang akan kita tempuh, yang akan kita ketahui dalam mempelajari ilmu akidah ni. Sebab apa? Sebab kalau kita tak ada gambaran tersebut, menyebabkan kadang-kadang kalau buku yang kita baca tu kecil apa? Kalau buku yang kita baca itu besar, maka takut-takut kita ni sesat. Bukan sesat maksudnya sesat jadi orang gila ke apa, tak. Maksudnya kita tak jumpa punca kan, hilang punca kan. Kan? Sebab jalan jauh, jalan straight, jauh kan, kita pun pening kepala kan. Ya, apa hal, rasa macam tak jauh sangat, tak sampai-sampai kan, jalan straight. Kalau jalan bengkok-bengkok tu rasalah juga. Dia jalan straight je kan, macam kita lalu LPT kan. Seronok, memang kalau tekan memang seronok lah kan. Hati-hatilah, dah ada AES lah kan sekarang. Ada AES, ada ni lah kan. Speed track. Okay, jadi kalau pecut tu memang seronok lah. Tapi kita rasa, wih lama ni straight kan, tak terasa. Baik, jadi begitulah juga dengan mempelajari sesuatu bidang ilmu. Kalau kita tak ada peta minda ilmu tersebut dalam kita punya pemikiran, maka takut-takut kita akan lost, kita akan hilang. So pada malam ni kita nak tengok sedikit sebanyak mukadimah kepada ilmu akidah, apa yang akan kita pelajari dalam ilmu akidah. Sebab itu tugas saya dijemput oleh sahabat kita Ustaz Yazid untuk bentangkan tentang akidah. Jadi itu yang akan kita buat, dan itu yang akan kita tempuh sama-sama tuan-tuan, seberapa lamalah yang mungkin diperlukan untuk kita lalui.
Lagi mana kita ada jodoh, insyaAllah kita akan bincangkanlah daripada sekecil-kecil kita sampailah kalau kita ada umur yang panjang, sebesar-besar kita lah. Okey, baik. Alhamdulillah, sebelum tu kita tengok dulu dekat whiteboard kita ni. Baik, yang ni ilmu yang kita nak belajar juga. Okey, ni ilmu yang kita nak belajar. So, ilmu akidah ataupun nama lain ilmu tauhid ataupun nama lain ilmu kalam ataupun nama lain ilmu usuluddin ataupun nama lainnya Fiqhul Akbar. Antara kitab yang awal yang ditulis dalam masalah ni ialah karangan Imam Abu Hanifah dan Nu'man bin Thabit radhiyallahu taala anhu, pengasas mazhab Hanafi. Dia tulis satu kitab nama dia Fiqhul Akbar. Kitab tu bukan kitab fiqh tetapi akidah. Sebab akidah ni nama dia ialah Fiqhul Akbar, nama lain ni. Okey, sebab apa? Ia ialah kefahaman yang terbesar, yang sangat besar yang perlu kita ketahui dalam agama Islam, iaitu tentang Allah Subhanahu Wataala. Baik. Jadi dalam ilmu akidah, tuan-tuan bukanlah kitab besar mana pun, dia hanya ada 3 perbahasan saja. Bukanlah kitab tebal mana, kitab akidah ni tuan-tuan, dia tak tebal. Tengok kitab kita yang kita nak belajar ni. Nipis je. Kecil. Nipis. Kan? Nipis. Macam buku nota, macam buku buku apa? Buku anak-anak kita tu, buku sekolah dia orang tu kan, buku latihan tu. Besar tu je. Okey. Jadi tak besar. Kalau yang paling besar pun adalah tebal-tebal ni, itu pun sebab cetakan baru. Cetakan lama semua nipis. Kan? Kalau ikut tulisan lama, tulisan baru ni dia ada spacing kan. Spacing 1.5 tu biasanya lah. Kan? Jadi buku jadi tebal sebab nampak macam banyak. Sebenarnya tak, sikit je. Okey. Paling tebal saya pernah tengok 4 jilid. Tapi itu pun bukan bahas tentang akidah sangat. Dia lebih kepada perbahasan sebelum akidah. Yang kita panggil sebagai perbahasan ilmu kalam. Okey, dia bahas tentang falsafah. Dia bahas tentang perbahasan sebelum nak masuk kepada akidah. Okey. Baik. Tapi kalau akidah saja betul-betul solely akidah. Akidah ni apa? Akidah ni ialah berasal daripada aqadah. Berasal daripada perkataan yang membawa maksud ialah simpulan. Jadi bila sebut akidah, akidah ni ialah simpulan-simpulan iman yang kita simpulkan dalam hati kita. Apa benda yang kita nak simpulkan daripada perkara-perkara keimanan? Beriman dengan Allah. Ayat rukun iman 6 tu tuan-tuan. Kita beriman dengan 25 rasul. Setiap rasul tu ialah wajib kita imani. Kalau kita tak beriman dengan salah satu daripada 25 rasul tu, kita boleh tertolak. Jadi simpulan-simpulan kepercayaan itu yang dinamakan akidah. Okey? Jadi kita belajar ni untuk apa? Untuk kita tahu apa yang nak simpulkan dalam hati kita. Atau poin dia. Sebab ada orang yang tak tahu apa benda. Okey, iman. Saya nak beriman dengan apa? Saya nak imani apa? Sebab iman ialah percaya. Saya nak percaya apa? Jadi kadang-kadang ada orang tak tahu. Jadi bila tak tahu tu kita kena cerita kat dia. Baik. Jadi main besar dia yang kita nak kena percaya tuan-tuan ada 3 je. Tanya. Kan? Tapi saya tak faham kenapa orang takut nak belajar bab akidah. Akidah, alamak. Sifat 20, tak faham ustaz, pening kepala. Dah 20 tahun belajar tak faham juga ustaz. Sebab apa? Sebab kita susah-susah kan. Tak susah pun. Tak susah pun. Kitab yang kita tulis, kitab yang kita baca ni, kitab ni nama dia Aqidatul Hafidah. Akidah untuk cucu-cucu. Maksudnya akidah untuk budak-budak kecil. Maksudnya apa? Budak kecil pun boleh faham. Dan budak kecil pun kena faham lah. Budak kecil pun kena faham. Sebab mereka pun kita kena ajar tentang iman kepada mereka. Daripada kecil lagi kita nak ajar dia kepada kenal Allah, beriman dengan Allah, percaya Allah dan takut ke Allah Subhanahu Taala. Jangan ajar anak kita takut dengan momok, takut dengan hantu. Dan ini keluarlah kau malam-malam, balik kena sembunyi dengan bunyian. Amboi. Kan? Lama sekarang bunyian pun takut dengan kita tuan-tuan. Kan? Okey. Baik. Jadi itu akidah. Baik. Apa benda besar yang kita nak bincang dalam akidah? 3 benda. Pertama ni kita sebut sebagai ilahiyah. Yang kedua kita sebut sebagai nubuwah. Yang ketiga kita sebut sebagai sam'iyat. Sam'iyat. Puan-puan kat belakang dengar?
Dengar eh. Kalau tak dengar, saya minta maaf lah saya. Boleh? Oh, boleh? Boleh pakai? Boleh, boleh. Hello, hello, hello. Ha, ah, dia. Ingat tak? Dia tadi. Hello, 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 hello. Ha, boleh lah. Okay? Oh, dia dah macam artis ni. Boleh lah tu. Okay. So, ada tiga perbahasan dia. Ilahiyah, Nubuwwah, Sam'iyyah. Dah selesai. Dah khatam dah tuan-tuan. Tak payah belajar dah. Dah tahu. Habis dah. Kita kena belajar tentang tiga benda ni. Okey, baik. Apa ni ilahiyah? Ilahiyah ni ialah ketuhanan. Ketuhanan. Kita nak cerita tentang Tuhan. Apa yang nak cerita tentang Tuhan? Tiga benda. Kita nak cerita tentang ma'rifah. Ma'rifah. Iaitu kenal Tuhan. Oh, mana? Ah, kat sini lah. Yang kedua, kita nak cerita tentang tauhid. Kita nak eksakan Tuhan. Yang ketiga, kita nak tanzih. Kita nak bersihkan Tuhan daripada kefahaman-kefahaman kita yang tak betul. Okey? Jadi pertama, ma'rifah. Nak kenal Tuhan. Yang kat sini lah kita nak kenal. Yang kenal sifat rupa tu kat sini lah. Kita nak kenal sifat yang wajib bagi Tuhan. Sifat yang mustahil. Sifat yang harus bagi Tuhan. Okey? Sifat yang harus. Baik. Jadi, dalam bahasan ilahiyah, ini je perbahasan dia. Yang wajib kita tahu ialah sifat-sifat ni. Sifat-sifat ni. Yang mana sifat-sifat ni terkandung juga untuk kita bahas tentang tauhid, terkandung juga untuk kita bahas tentang tazkiyah. Mana 20 sifat ni? Okey? 20 pada sifat wajib, mustahil, 20 sifat mustahil, 1 sifat harus. Okey, apa yang wajib, apa yang mustahil, apa yang harus nanti kita bincang apa benda tu. Okey, ha, masuk kita nanti kita bincang. Baik, tapi ini pembahasan dia. Baik. Nubuwwah. Yang kedua ialah nubuwwah. Nubuwwah ni apa tuan-tuan? Kenabian. Kenabian. Tak bincang tentang apa kenabian? Kita nak bincang tentang sifat-sifat yang wajib bagi para nabi, sifat-sifat yang mustahil bagi para nabi, dan sifat-sifat yang harus bagi para nabi. Dan biasanya kalau ada kitab besar sikit, dia akan cerita secara lebih sikit, lebih kurang sirah Nabi Muhammad SAW. Sebab apa? Sebab wajib kita kenal Nabi Muhammad SAW lebih daripada 24 rasul yang lain. Baik, hukum dia wajib. Nasab Rasulullah kita kena tahu sampai Sayyidina Hashim. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Paling tidak sampai Hashim. Kalau kita tahu sampai Sayyidina Adnan atau Nabi yang ke-21, itu lebih baik. Dan tu itu lebih baik. Ini kita dah masuk Rabi'ul Awal. Para ulama kata apa? Rabi'ul Awal wal Al-Anwar. Kan? Rabi'ul Awal yang bercahaya. Kan? Bulan-bulan musim bunga yang bercahaya. Sebab apa? Sebab dengan kedatangan Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi, elok sangat tuan-tuan kita hafal apa ni atuk-atuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para ulama kita sebut hukum dia sunat untuk kita hafal atuk-atuk Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai Adnan. Adapun sampai Hashim hukum dia wajib. Kita wajib tahu bahawasanya Rasulullah Nabi Muhammad ialah Al-Hashimi Al-Quraishi. Itu paling ringkas. Okey, itu yang wajib. Kalau tak tahu tu, kira tak cukup lagilah elemen rukun iman dia. Okey. Nubuwwah itu kenabian. Kemudian sam'iyat. Sam'iyat ni apa? Sama'i. Benda yang kita dengar. Dengar semua benda. Banyak benda kita dengar Ustaz. Habis tu dengar yang mana satu? Ha. Benda yang kita dengar perkhabaran perkara-perkara baik daripada Rasulullah SAW. Contoh apa? Contoh cerita pasal syurga, pasal neraka, cerita akhirat, cerita dalam kubur, cerita alam barzah, cerita tentang kiamat. Ayat tu semua perkara baik. Jadi itu termasuk dalam perkara sam'iyyah. Alright, perkara sam'iyyah. Yang wajib kita imani. Sebab apa? Sebab dengan iman. Sebab inilah mesej yang dibawa oleh Rasulullah. Jadi kalau kita tak percaya ni, maksudnya kita tak percaya Rasulullah. Bila kita tak percaya Rasulullah, maksudnya kita tak percaya Allah. Sebab itu dia boleh jatuh, jatuh kafir. Sebab itulah termasuk dalam hukum iman ialah percaya kepada perkara alam baik. Kan? Alif lam mim dzalika kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin alladziina yu'minuuna bil ghaib. Kan? Beriman dengan alam baik. Jadi perkara sam'iyyah ialah elemen dalam akidah. Beriman dengan perkara baik. Perkara baik yang dikhabarkan.
Sebab perkara baik kita tak tahu dengan akal kita. Jadi tak fikir dia macam mana asal tubuh kita nak bayang-bayang kan malaikat bawa cemeti, bawa rotan macam dekat penjara ke dan. Mana boleh bayang? Dia tak tahu. Okey. Ular dia ke macam mana besar mana ular tu, macam ular sawa, macam anaconda ke macam mana? Wallah alam. Dia tak tahu benda. Jadi semua tu ialah daripada sam'iyyah. Kita dengar perkhabaran daripada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey tuan-tuan? Baik. Jadi ilmu akidah ni sumber dia dari mana-mana? Okey, sumber dia daripada mana? Sumber dia daripada dua sumber yang utamalah. Ada jadi ada empat sumber. Okey, empat sumber. Pertama Al-Quran. Yang kedua hadis. Yang ketiga ijma ulama muslimin. Yang keempat akal. Okey, yang keempat ialah akal. Akal ialah dalil bagi akidah. Okey, akal ialah sebahagian daripada dalil dalam masalah akidah. Cumanya kita tinggalkan yang tiga dan empat ni, kita nanti kita bahas. Tapi kita nak bahas dua benda ni yang penting supaya tuan-tuan tak keliru dengan beberapa kefahaman yang mungkin tuan-tuan akan jumpa kat luar. Persoalan yang saya nak timbulkan pada tuan-tuan, adakah semua ayat Quran dan semua hadis Nabi SAW boleh dipakai dalam masalah akidah? Boleh ke tak? Tak boleh. Saya tolong bagi jawapanlah. Tak boleh. Jadi ayat mana yang boleh dipakai sebagai ilmu akidah, yang boleh kita pegang dalam permasalahan akidah, dan hadis mana yang kita boleh pakai dalam permasalahan akidah? Ayat Quran mana tuan-tuan? Banyak ustaz, dah ribu lebih ayat ni kan? Mana satu? Tak apa ni lagi ustaz? Jangan risau, saya pun tak apa kan? Saya apa pun Allah. Tuan-tuan? Hadis lah, hadis senang sikit. Hadis mana yang kita boleh pakai? Hadis sahih. Dengar bunyi-bunyi macam bunyi ada ulama hadis kat belakang. Hadis sahih kan? Baik tuan-tuan. Di sini saya nak membetulkan sedikit sebanyak. Ayat Al-Quran yang mana kita boleh pakai? Ayat Al-Quran ada dua jenis. Sebenarnya ayat Al-Quran banyak jenis, tengok kepada bagaimana kita membahagikan dia lah. Okey, yang tu kita tengok dalam volume Al-Quran. Kalau kita tengok dalam kitab Risalah Tauhid, bab kalam, bab sifat kalam Allah, dia akan bahas bahawasanya kalam Allah ni satu. Tapi kalau tengok dari satu sisi nampak macam perintah, satu sisi nampak macam larangan, satu sisi nampak macam cerita, satu sisi nampak macam peringatan, satu sisi nampak macam janji baik, satu sisi nampak macam janji buruk. Jadi itu ialah pembahagian-pembahagian bentuk-bentuk ayat Al-Quran. Tetapi yang kita nak bahaskan kat sini ialah bukan betul-betul tu, tetapi dua jenis ayat. Allah Ta'ala sebut dalam surah Ali Imran, dalam surah yang pertama tu Allah Ta'ala kata apa? Minhum ayatun hunna umul kitab wa huwa mutasyabihat. Allah Ta'ala kata apa? Ayat Quran ni ada dua jenis. Satu ayat dipanggil ayat muhkamat. Okey. Mana dah nak tulis ni? Sini. Okey. Ayat muhkamat. Satu lagi ayat mutasyabihat. Mutasyabihat. Baik. Ayat muhkamat ni apa? Ayat muhkamat ni ialah ayat-ayat Al-Quran yang mana makna dia, dilalah alfaz dia jelas. Okay, dilalah alfaz dia. Dilalah maksudnya petunjuk kepada lafaz tu. Sebab contoh kita baca Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Mim. Yang tu jelas. Dia punya ayat tu jelas. Diturunkan memang itu ayat Quran, wajib kita beriman. Yang tu kita panggil dia punya mantuk dia. Dia punya sebutan dia tu ialah mutawatir, dia terima. Tetapi apa maksud Alif Lam Mim? Siapa tahu? Jadi dilalah alfaz dia, tak tahu. Kita tak tahu. Ayat ni termasuk ayat mutasyabihat. Jadi ada ayat yang mutasyabihat. Ayat muhkamah ni apa? Dia punya makna dia jelas. Okey, dilalah dia jelas. Dia punya makna tu jelas. Kul wallahu ahad. Tak ada maksud lain. Memang Allah Taala tunggal esa dah.
Tak boleh nak takwil, tak boleh, dia tak ada makna yang lain. Ahad tu dia tak ada makna yang lain, dia bukan hari Ahad. Dia bukan, kita boleh takwil sesungguhnya. Katakanlah Allah tu hari Ahad, dan dia tu gila lah. Okay, tak ada. Okay, tak ada. Jelas, okay, jelas bahawasanya itu ayat. Jadi ayat yang bentuk hukaman ni boleh jadi dalil dalam masalah. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dalam masalah akidah, kita hanya boleh pakai dalil yang yakin saja. Okay, dalil yang diyakini saja. Kalau dalil tu ada bersifat zanniyat, terutama dalil-dalil yang diikhtilafkan oleh para ulama, maka itu tak boleh bawa ke dalam masalah masalah akidah. Dalam akidah dia mesti clear. Dia tak boleh ada ta'wilan-ta'wilan tadi. Dalam masalah fiqah tak pun. Kan, contoh, dalam masalah fiqah. Contoh, tuan-tuan, mandi. Mandi wajib. Orang perempuan lah, kita tak ada, kan? Tuan-tuan ada tindik-tindik ke tak ada, kan? Orang perempuan dia ada tindik-tindik. Kalau nak mandi wajib, kena buka tindik ni. Yeah, sebab apa nak bagi lalu dekat lubang yang masuk tu. Tapi nak bagi lalu tu, cukup sekadar. Kenakan air dah cukup. Dia tak payah kita pergi ambil pula jarum ni cucuk-cucuk. Letak jarum dekat air cucuk-cucuk. Yang tu namanya yakin. Kalau sekarang kita letak air, dah masuk dah kot dekat lubang tu. Sebab dia kira kawasan zahir. Ini dalam hukum fiqah lah, dalam belajar fiqah. Yang tu wajib masuk. Jadi yang tu cukup dengan sifat kita tak ada air tau. Okay, ni. Yang tu namanya zon. Sangka. Kita sangka. Sangka kuat kita bahawasanya dah, air dah masuk dah dekat lubang. Okay. Dalam masalah fiqah tak ada masalah zon. Dalam masalah akidah tu, bagi ialah iman. Iman tak boleh ada keraguan. Kita akan sebut nanti level-level iman. Okay? Level-level kepercayaan ni. Dia ada 4 level. 4-5 level. Kan? 4 level. Okay. So, ayat mutasyabihat tak boleh guna. Ayat-ayat yang mempunyai banyak maksud ni, mempunyai banyak makna ni, dia tak boleh digunakan dalam dalam masalah akidah. Okay? Dah tak boleh. Boleh faham kan? Bukan kita tak percaya lah. Ini kita faham kan tuan-tuan. Itu saya kerja. Adalah satu tempat. Saya kata tuan-tuan, kita tak boleh guna ayat mutasyabihat. Ustaz nak tolak Al-Quran ke? Ya Allah. Tapi tuan-tuan, jangan kata ayat. Kan? Tolak satu huruf daripada Quran. Hukum kapi. Jangan kata satu ayat. Satu huruf kapi. Okey? Satu huruf kapi. Okey? Jadi, tak, kita tak tolak ayat ni, cuma tak pakai sebagai dalil. Itu je, kita faham? Okay? Tak pakai sebagai dalil. Kita still percaya, wajib percaya, wajib beriman. Itu adalah sebahagian daripada ayat Al-Quran. Kita beriman dan kita percaya. Kita, yalah, kita percaya. Itu adalah Al-Quran kalau Allah. Wairul makhluk. Balas. Tapi, adakah boleh dibuat dalil dalam masalah akidah? Boleh. Okay? Boleh, eh? Yang kedua hadis. Hadis mana yang kita nak pakai? Baik, di sini saya bagi sikitlah tuan-tuan ilmu hadis sikit. Malam ni kita belajar. Dalam penamaan-penamaan ilmu hadis ni, secara mudahlah saya sebenarnya dia interrelated, tapi nak bagi tuan-tuan mudah faham. Okey, nak bagi tuan-tuan mudah faham, saya mempermudahkan penjelasan, tapi kurang tepatlah. Yalah, macam ni lah tuan-tuan. Kita belajar kimia. Siapa belajar kimia kecil-kecil tu? Sekalah kecil-kecil sebab boleh masuk. Tuan-tuan belajar kimia tu, kita belajar sastra tu. Siapa yang belajar kimia, apa yang kita belajar dekat form 4 kan? Itu semua menipu belaka kan? Dia kata, bukanlah menipu, tak betul. Kajian tu betul. Cumanya dah obsolete lah kan? Obsolete, zaman dulu punya. Zaman sekarang dia kata sebenarnya bukan macam ni. Sebenarnya macam macam ni kan? Kimia lah kan? Apa ni, pergerakan-pergerakan elektron tu kan? Dia sebenarnya tak macam yang digambarkan zaman dulu. Okay? Jadi, samalah juga kenapa diajar juga walaupun benda tu dah ditentukan salah. Sebab nak bagi mudah faham. Jadi, so saya pun nak bagi tuan-tuan mudah faham. Tapi bukanlah salah apa yang saya cerita ni, cuma kurang komplit. Kalau kita tak biasa dengan ilmu hadis, satu kita tak. Tak, ni lah kan. Sini ada belajar muskalah hadis. Tak baca, tak ada kan. Kutlah tuan-tuan belajar muskalah hadis. Yang tu tak payah bincang lah, kita kena bincang tak lain lah kan. Secara mudah ni kita nak mengkategorikan hadis. Kita nak mengkategorikan hadis ada dua cara. Pertama, berdasarkan kekuatan perawi. Perawi hadis, perawi ni ialah periwayat hadis, orang yang meriwayatkan. Yang tuan-tuan baca an Abi Hurairah, an Ibn Umar, an Abu Bakar, an Umar, an Uthman, an Ali tu, ayat tu ialah perawi namanya. Periwayat hadis, orang yang menceritakan tentang hadis tersebut.
Baik. Dalam kitab-kitab usul, dalam kitab-kitab premium hadis, contoh Sahih al-Bukhari, Sahih al-Muslim, bukan yang terjemah, yang kitab asal, yang bahasa Arab, diorang ada sanad. Okay? Dia ada sanad dia nama. Kan? Biasanya contoh kalau kitab Muwatta' Imam Malik, Imam Malik kata apa? Haddasana Nafi' an Ibnu Umar an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Apa maksud dia? Maksud dia ialah kata Imam Malik yang karang kitab Muwatta', aku meriwayatkan, guru aku meriwayatkan kepada aku, haddasana, guru aku meriwayatkan kepada kami bahawasanya guru dia menceritakan, iaitu Ibnu Umar menceritakan bahawasanya Rasulullah SAW berkata. Okey, itu nama dia sanad. Baik. Sekarang ni kategori yang pertama saya kata tadi, berdasarkan kekuatan perawi. Maksud kekuatan perawi ni ialah dia punya kekuatan dalam ilmu riwayat. Sebab dalam periwayatan kita ikut dia punya kekuatan seseorang. Orang ni layak tak? Orang ni kuat tak dia punya periwayatan dia? Maksud kuat di sini ialah dia ni orang yang thiqah, orang yang dipercayai dalam riwayat. Okey, orang yang thiqah. Baik. Thiqah ni asal dapat dari mana? Dia mesti ada dua sifat. Dia mesti dhabit dan dia mesti adil. Okey, dhabit dan adil. Okey. Tak apalah, kita tinggalkan dulu. Tak faham pun tak apa tuan-tuan. Ini tak wajib belajar. Cuma nak bagi tuan-tuan faham. Sekarang, ekor kategori yang pertama berdasarkan kekuatan perawi. Okey? Dia ada hadis yang kita namakan dia sebagai hadis sahih. Kalau perawi itu lemah sikit, kita nama dia hadis hasan. Kalau lemah lagi, kita nama hadis dhaif. Hadis dhaif ni pula banyak jenis. Ada hadis dhaif ringan, ada hadis dhaif dhaif jiddan, ada dhaif hadis mungkar, hadis muallaq, hadis mursal, ni semua jenis hadis dhaif. Okey, hadis ada dua tiga kategori lagi. Barulah hadis maudhu. Okey, jadi hadis dhaif ni banyak. Hadis matru, kan? Hadis munqati', okey, hadis yang terputus. Jadi ini semua ialah jenis-jenis hadis dhaif. Berdasarkan apa dhaif ni? Berdasarkan apa kategori ni? Berdasarkan kekuatan perawi. Kalau perawi tu powerful, maksudnya dia memang ulama besar dan dia sangat hebat dalam ilmu periwayatan, kekuatan memori dia kuat, maka nama hadis hadis sahih. Kalau semua perawi dalam sanad tu, kan, yang saya sebut tadi, an Malik, an Ibnu, an Nafi', an Ibnu Umar, an Rasulillah, setiap nama tu semuanya sikwah-sikwah lah tu. Semuanya orang yang dipercayai, maka hadis tu nama dia hadis sahih. Boleh? Itu satu kategori. Satu kategori pula, berdasarkan berapa ramai orang yang meriwayatkan hadis tersebut. Tadi berdasarkan kekuatan seseorang perawi tu, sekarang berapa ramai orang yang meriwayatkan hadis tersebut. Kalau seorang sahaja yang meriwayatkan hadis tersebut pada satu-satu tawakat, maksudnya pada satu-satu zaman, zaman sahabat dia seorang je yang meriwayatkan, zaman tabi'in dia seorang je meriwayatkan, zaman tabi'in orang yang selepas tu seorang je yang meriwayatkan, maka nama hadis tu hadis ahad. Biasa dengar? Hadis ahad. Kalau dua orang yang meriwayatkan atau lebih daripada dua orang, dinamakan hadis masyhur. Okey? Kalaulah ramai sangat, sampailah tak mungkinlah mereka ramai-ramai ni menipu. Okey? Menipu, maka hadis tu nama dia hadis mutawatir. Boleh faham kan? Jadi hadis mutawatir ni sebenarnya ialah hadis sahih, tapi yang level paling kuat lah. Jadi yang kita boleh pakai dalam ilmu akidah hanyalah hadis mutawatir sahaja. Dalam usul akidah. Okey? Hanya hadis mutawatir saja. Boleh faham tak? Bukan hadis sahih. Tak semestinya. Sebab ada hadis sahih yang bersifat ahad. Seorang je yang meriwayatkan. Contoh, hadis dalam Sahih Bukhari banyak sahih, tapi semua sahih, tetapi banyak yang bersifat ahad. Contoh hadis niat, innamal a'malu binniyat, hanya diriwayatkan seorang sahabat iaitu Sayyidina Umar. Hadis yang terakhir dalam Sahih Bukhari kan, kalimatan habibatan ila rahman fa khul khafifatan fil lisan taqilatan fil mizan, kan, subhanallah bihamdi subhanallah alazim, kan, dua wirid tu hadis terakhir dalam Sahih Bukhari.
iaitu pun hadis qari, hadis dia seorang saja yang meriwayatkan. Jadi hadis-hadis tu dia tak boleh bawa masuk dalam ilmu akidah. Sebab apa? Sebab dia ialah bertaraf ahad. Yang boleh dibawa dalam usul akidah. Kalau hadis masyhur dia boleh lagi bawa, tapi dalam benda yang bukan usul ilmu akidah lah. Sebab ilmu akidah ni ada benda yang usul. Usul ni apa? Usul ni ialah benda yang foundation. Foundation matter. Kalau salah ni, kafir. Okay? Tak boleh salah. Jadi sebab tu dia memerlukan dalil yang sangat kuat. Sebab tu ayat Quran yang boleh pakai hanya muhkamat. Hadis yang boleh pakai hanyalah hadis mutawatir. Sebab hukum hadis mutawatir sama macam ayat Quran. Tolak hadis mutawatir maksudnya kafir. Boleh faham kan? Tolak hadis mutawatir sama macam tolak Al-Quran dia. Hukum dia kafir. Tolak hadis ahad, kita boleh tolerik. Dia jadi ahli bid'ah. Dia jadi ahli bid'ah. Dia tak sampai jadi kafir. Okay? Sebab ramai je orang tolak. Ramai orang tolak. Jadi kan ada golongan anti hadis kan. Jadi, kalau dia tolak semua, semua tu dengan maksud semua, maknanya di situ yang kita kata bermasalah. Ya, di situ yang kita kata bermasalah. Okey. So, boleh faham tuan-tuan dalil. Sebab saya sebab ada orang dia akan gunakan dalil-dalil hadis yang sahih tetapi tak sampai tahap mutawatir untuk digunakan dalam masalah kita, itu masalah. Contoh mereka mengatakan ibu bapa Nabi SAW dalam neraka dan sebagainya. Satu tak ada adab, yang kedua ialah tak faham dalam masalah ini. Okay, problem. So, kena faham tuan-tuan mana sumber dalil. Okay, sumber dalil. Baik. 13. Siap saja dah tuan-tuan. Maksud saya saja tu maksudnya dalam memori tuan-tuan semua macam Imam Syafi'i kan. Tak boleh pun dengar kan. Mohon terasa lah. Kalau tak terasa tu wali lah. Main-main je tuan-tuan. Sebab tu rahmat lah ada live ni kan. Nanti balik boleh chat. Kalau tak ada Facebook lah. Okey. Terakhir. Sebelum kita baca kitab, setelah kita bahas semua benda ni, sebenarnya kita nak bahas apa dalam kitab ni? Kita nak faham apa sebenarnya? Sebenarnya kita nak faham kalimah ni pun. Kita nak faham kalimah La ilaha illallah dan juga Muhammad Rasulullah. Kita nak bahas ini je sebenarnya. Yang kita belajar kumpang-kumpang sifat 20 gaduh-gaduh golek-golek lah tak faham tu. Nak bincang apa? Nak bincang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ni. Sebab dalam la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ni terkumpul lah semua benda yang kita bincangkan tu. Dia terkumpul semua. Dan benda yang paling penting, Muhammad Rasulullah ni dia boleh dibuang. Penting sangat penting. Nampak ni kita boleh maulik tu. Sangat penting lah kita bincang tentang Nabi SAW. Tuan-tuan, para ulama kita misalnya bulan ni cuba khatamkan satu kitab sirah, okay. Dan tiap-tiap malam tu baca dalam kitab satu kitab maulid. Tuan-tuan, saya tengok kesian sendiri orang Melayu sekarang ni dah tak ramai orang yang baca Maulid Barzanji. Maulid Barzanji tu salah satu daripada maulid yang paling sahih yang ada dalam dunia. Ni di, yang ni bukan saya cakap, ni para ulama yang suruh. Antara maulid yang paling sahih. Sebab tu digilir bawa masuk ke dalam tanah Melayu. Tapi kita orang sekarang dah tak baca dah. Yang baca siapa? Aku kat kampung tu kan nenek-nenek tu. Marhaba ya Allah, ini dah mati dah kesian. Dulu rumah dah. Bagilah orang muda. Orang kalau masalah orang muda pula tak nak baca kan. Susah sah. Makcik tu tarik dia punya suara. Bisa sah. Tak boleh bawa ni. Janganlah bawa ni. Bawa lagu baru lah kan, lagu rap ke apa ke lah, tak kong lah. Tapi maksudnya lagu tu ni lah, maulid tu. Maulid. Okay, baca. Baik, benda yang penting kita nak bincang kat sini apa tu kan? Kat sini, perkataan ni. Okay, kat sini yang kita nak bincang. Apa maksud secara mudah la? Apa maksud la? Dia ilah Tuhan illa alaikai Allah. Jadi Tuhan alaikai Allah. Itu biasa terjemahan kita. Terjemahan yang lebih tepat. Paling tepat ialah tidak ada Tuhan yang selayaknya disembah. Ilah ni ialah Tuhan yang selayaknya disembah.
al-ma'budu bi haqqi illallah. Jadi ada selayang yang disebab mereka sekarang persoalan. Siapa kata Tuhan yang selayang disebab itu? Kita buang dulu nanti. Ini kita buang. Buang dulu. Sekarang ini nombor sekali-sekali. Ilah. Okay. Siapa kata Tuhan yang selayang disebab? Kat sinilah argument kita dengan agama-agama lain. Kat sinilah yang berlaku di interface dialog tu. Okay. Sebab dia kata orang-orang agama lain kata, eh Tuhan saya lah yang betul. Kita pun kata Tuhan saya lah betul. Mana awak punya bukti Tuhan awak betul? Pakai Al-Quran. Al-Quran cakap macam ni. Ni takkan jadi dalil. Kenapa nak pakai Al-Quran? Baik, pakai kitab saya. Saya pun ada kitab juga. Nah, cakap macam ni. Sebab tu tak boleh pakai kitab. Di sinilah kita bahas menggunakan akal. Kenapa ulama pakai akal di sini? Sebab akal semua orang, kalau dia tak gila, dia tak cacat, dia ada akal yang sihat. Jadi akal ialah hakim yang adil untuk semua orang. Kita semua menggunakan asas yang sama, sumber yang sama, iaitu akal. Akal yang sihat. Okey, akal yang sihat. So barulah kita boleh bincang. Kalau tuan-tuan bawa kitab hadis, kan, bawa Al-Quran, dia pula bawa ring beda, kawan tu pula bawa Bible, kawan tu pula bawa Talmud, macam mana nak bincang? Kan? Dia bawa, masing-masing ada body scriptures masing-masing. Masing-masing ada kitab masing-masing. Kitab, kita tak percaya kitab dia tak percaya kitab kita, macam mana nak bincang? Tak boleh. Jadi nak bincang apa? Nak bincang akal. Akal lah yang nak bagi tahu siapakah Tuhan yang selayang yang disembah. Sebab tu Tuhan gunakan akal. Allah Ta'ala bagi akal suruh kita guna, tuan-tuan. Bukan suruh kita buang campak-campak. Allah Ta'ala suruh kita. Kalau tak ada guna, tak payah. Sebab beza kita dengan makhluk lain ialah akal. Haiwan natik tu, kan, haiwan yang bercakap, kan, burung kakak tu pun cakap juga. Tapi bercakap, kita bercakap atas dasar apa yang kita faham. Jadi kalau kita bercakap atas dasar apa yang kita tak faham, dia sama je macam burung kakak tu. Jadi gunakan akal tu. Ada banyak hadis Imam Ghazali dalam kitab Ihya' Ulumuddin, dan dalam kitab yang pertama, Kitabul Ilmi, dalam bab antara bab-bab yang terakhir, dia bawakan hadis-hadis cerita tentang kelebihan akal. Tentang kelebihan-kelebihan akal. Banyak. Allah Ta'ala bukan bagi saja-saja. Tak, Allah Ta'ala bagi memang ada tujuan. Okey? Baik. Sekarang ni, siapakah Tuhan yang paling layak di sebab? Okay. Fikir setengah minit ke? Saya dah habis. Okey. Ha, jawapan. Siapakah Tuhan yang selayak disebab? Sifat dia, tak nak nama. Sebab akal dia tak boleh tahu nama. Saya tak tahu nama Tuhan. Tadi saya fikir tengok gaya muka macam ni, janggut macam ni, misai mungkin macam ni, baju macam ni, nama Tuan Haji ialah Ismail. Betul ke? Tak boleh. Akal tak boleh fikir. Akal tak boleh tahu. Jadi Allah tu, macam ni kita tahu nama Tuhan tu Allah sebab khabar Nabi. Nabi yang bagi tahu, Nabi yang sebab Nabi. Sebab tu kena ada Rasul. Rasul yang bagi tahu nama Tuhan yang kamu percaya tu, yang kamu minta-minta tu nama dia Allah. Ha, nama tu. Sebab tu nama kita nak bincang. Nak bincang tu siapa yang kita nak sembah ni. Setelah kita sama-sama setuju siapakah dia, siapakah yang selayak ni, baru kita bagi tahu nama dia. Nampak? Baik. Sekarang ni siapa sifat Tuhan? Dia mesti ada dua sifat. Ini sifat yang paling besar. Yang ini kita tahu. Dua. Pertama, nama sifatnya istimna. Yang kedua, iftiqat. Okey? Ini bahasa Arab lah tu. Saya tulis dalam sifat. Istimna ni apa? Para ulama kata Tuhan satu entiti, satu being yang kita nak panggil dia ni sebagai Tuhan, dia mestilah istimna an kulli ma siwa. Dan wa muftaqirun alai kullu ma ada. Baik. Istitna ni apa? Istitna ni maksud istitna ambil lima siwa ni maksudnya apa? Maksudnya ialah dia ni terkaya daripada segala-galanya. Maksud terkaya ni apa? Dia tidak memerlukan apa-apa. Dia tidak memerlukan siapa-siapa untuk apa-apa. Dia tak perlukan.
Itu maksud istighna. Istighna ni bahasa terjemah mudah, kaya, terkaya. Kalau ulama dulu terjemah dia terkaya, dia sebut terkaya. Tuan-tuan tengoklah kitab-kitab lama kan, dia sebut terkaya. Misalnya tu Tauhid, Nurul Amin, kan, Aqidah dan Najib. Dia sebut istighna ni maksudnya terkaya. Daripada Al-Ghani, yang maha kaya. Kan Allah Ta'ala salah satu sifat dia Al-Ghani. Al-Muhni yang mengayakan. Jadi istighna ialah dia tu terkaya daripada segala-galanya. Maksud kaya jangan faham dia banyak duit. Berlambat-lambat tidur atas duit, tidur atas mat. Kan itu maksudnya. Maksudnya ialah dia tak perlukan siapa-siapa. Sebab tu orang yang tak perlukan apa-apa, dia ni orang kaya. Walaupun dia tiba-tiba jalan. Dan kami, masyayikh kami ada seorang Sidi Muhammad Al-Hashimi, Syekhul Masyayikina, Syekhul Masyayikina. Guru kepada guru kepada guru-guru kan. Maksudnya guru saya, dia punya guru, dia punya guru tu nama dia Sidi Muhammad Al-Hashimi. Sidi Muhammad Al-Hashimi yang tidak misalnya ni, dia orang asal Algeria. Bila Algeria kena serang dengan Perancis, dia keluar dan lari ke Syria. Ini ulama besar Syria. Dia mengajar waktu malam di Masjid Umawi. Tapi waktu siang, dia kerja sebagai pakgat. Dia kerja sebagai... Sebab apa? Sebab dia mengajar tak ambil duit. Dia mengajar untuk didik orang, untuk tarbiyah orang, untuk orang jadi. Jadi, beliau duduk rumah yang sangat baik. Rumah tak ada bilik. Kebanyakan ulama kita rumah dia tak ada bilik. Dia orang biasa letak tirai belakang tu wall dia. Rumah dia tak ada bilik satu wall. Macam sekarang Soho lah kan. So, rumah apa kita panggil? Rumah zaman sekarang yang tak ada bilik tu. Studio. Yeah, studio. Rumah studio macam tu lah. Tapi studio kita mahal 300,000 tu kan. Nanti studio para ulama kita tak lambat lah. Jadi ada anak murid yang kata, Syekh, kan, nak tak kami beli rumah untuk kau ni, nak buat apa? Aku sikit lagi nak mati, aku dah tinggal, kan, nak bawa rumah ni cukup. Orang yang cukup dengan apa yang kata, dia orang kaya. Dia tak perlu kamu. Jadi Allah Ta'ala, dia tak perlu kamu. Tuhan, dia tak boleh perlu kepada apa-apa. Maksud tak perlu kepada apa, dua benda paling tidak. Ialah kepada yang menjadikan dia dan kepada yang mengekalkan dia kejadian ni. Tuan-tuan, kita ni berhutang dengan Allah SWT. Kita takkan pernah mampu untuk bersyukur kepada Allah SWT selama-lamanya. Dua benda apa dia? Ialah nikmat ijad dan imdad. Nikmat dijadikan dan dikekalkan kejadian kita sampai sekarang. Kita tak mampu untuk berterima kasih kepada Allah SWT. Tiap-tiap hari kita bersyukur pun, kita takkan mampu untuk cukup terima kasih kita kepada Allah SWT atas dua benda. Allah Ta'ala bukan sekadar jadikan kita. Allah Ta'ala kekalkan kejadian kita. Sebab siapa yang gerakkan jantung kita? Tuan-tuan pagi-pagi kata, jantung hari ni degup cepat sikit ya, aku nak cegah sikit. Ada, tak ada. Cegah sikit pun mampus terus kan. Sebab apa? Hari kan. Jadi kita Allah Ta'ala yang kekalkan kita. Jadi Allah Ta'ala istighna, dia tak perlu kan. Yang kedua, nak dipanggil satu entiti itu sebagai Tuhan ialah iftikhar. Bergantungnya segala sesuatu kepada dia yang dipanggil Tuhan. Maksudnya apa? Segala sesuatu yang lain memerlukan dia untuk segala sesuatu. Maksudnya, kita nak memerlukan apa-apa, kita perlukan Allah SWT. Apa-apa pun yang kita nak dalam kehidupan kita, bukan dalam kehidupan, semua benda dalam kita nak apa-apa, kita perlu kat Allah SWT. Tuan-tuan, ustaz, saya pergi makan, saya ada duit. Saya tak perlu kat Allah Ta'ala. Tak, kita pergi makan, tengok-tengok, kena makan, dah habis makan. Berapa kali tadi? Azan dulu. Azan dulu, terus. Baik. Tak, dah berapa minit. So, dah habis, ini fine. Jadi, tuan-tuan, sifat Tuhan tu pertama, dia tak perlukan apa-apa dan siapa-siapa. Yang kedua, siapa-siapa dan apa-apa tu semua perlukan kepada dia. Barulah dia boleh dikenalkan. Sekarang, now, siapakah yang layak yang ada sifat-sifat ni? Kita kata tak ada benda yang lain. Melainkan Allah. Itu dia. Itu sifat. Dan dalam dua sifat ni lah, ada 11 sifat. Sifat 20 tu, 11 sifat kat sini, 9 sifat kat sini. Jadi sifat 20 tu sebenarnya ada dalam syahadah kita. Yang ulama kata dalam kalimah la ilaha illallah ni ada 41 akidah. Muhammad Rasulullah ada 9 akidah. Jadi totalnya ada 50 akidah dalam syahadatain.
dalam kalimah syahadat tu ada 50 akidah yang perlu kita hadirkan ketika mana kita faham dan kita hadirkan ketika mana kita ucapkan. Okey, yang itulah yang akan memberi bekas kepada iman kita, kepada akhlak kita, kepada kehidupan kita. Kalau kita sekadar baca la ilaha illallah, goyang kepala tu. Dan goyang kepala tu ada, memang boleh. Silakanlah goyang kepala, tak ada masalah. Dan ulama kita ajar, Syekh Dawud Al-Fani ajar, memang dia ada sebenarnya pergerakan tu ada maksud kan, daripada kita la ilaha illallah, ada maksud. Tapi bukan itu kemahiran kita. Yang tu tuan-tuan dah makam lain, dah level, dah ambil tarikat sikit kan. Okay? Dan itu dalam tarikat syariah lah. Cerita masalah. Kalau aku lihat, itu bukan perbahasan kita. Perbahasan kita ialah bila kita sebut kalimat la ilaha illallah, hadirkan istilahnya aku lima siwa, istilahnya ada yang kelima adab. Sepatutnya yang kita hadirkan ialah 20 sifat tu. Tapi panjanglah pula kan. La ilah yang mana dia bersifat dengan wujud tidak apa-apa kepada satu lain ta'ala. Kalau dia yang bertahala bin nafsi dah, tempat sepasal kita nyanyi lagu Raihan lah. Allah wujud ta'ala. Sudah ada. Kan, daripada nak tahlil dah jadi lagu Raihan. Okey? Tak jadi. Jadi nak buat macam mana? Itu dengan maringkas kan? La istirna akuli masiwa istiqarun alikul ma'adab illallah. La istirna akuli masiwa istiqarun alikul ma'adab illallah. La istirna akuli masiwa sebab itulah dia dan tok-tok tekong tahlil tu kan, imam yang tekong tahlil tu dia talqin dengan kita dulu. Dia talqin dulu, bukan talqin wahai sebab itu talqin tu satu benda lah. Talqin ni maksudnya apa? Ialah baca, kita ajar orang kalimah ni kan, kita suruh talqinkan mayat kan, mayat lah orang yang sedang nasab tu maksudnya la ilaha illallah. Sebab tu kan ada tiga kali kan kita baca la ilaha illallah. Kenapa baca slow-slow? Kenapa tak terus dia baca? Tak, orang muda sekarang dia juga dia baca. Dia tak faham apa hal dia baca slow-slow tu. Dia lah untuk hadirkan benda ni. Hadirkan benda ni kan? Supaya kita faham la tidak ada yang wujud dengan sekadar punya wujud daripada Allah SWT. La bapa tidak ada yang bersifat dengan sifat bapa daripada Allah SWT. La istirna akul masiwa istirna alaikul ma'adah illallah. Dan kalau kita zikir dengan kefahaman ni, barulah kita punya maqam di sisi Allah Ta'ala, kita punya kedudukan di sisi Allah Ta'ala tarafi meningkat. Dan itulah asas kepada tasawuf. Kita nak kedudukan kita zikir bukan sebab nak faedah. Zikir bukan nak kaya, ada orang zikir nak kaya kan? Ada orang zikir nak kaya, zikir nak dunia, yang tu yang jin datang. Yang tu yang diri isim tu kan? Zikir nak apa nak kebal, zikir nak apa nak terubang. Memang terbang lah jin bawa. Tak ada susah. Jadi ibu kan cerita dongeng guru saya sendiri cerita. Dia zaman-zaman jahiliyah dia lah, dia kata kan? Memang betul puasa 40 hari memang terbang. Terbang-terbang tak terbang, turun. Dan wah kena sini kan. Alamak macam nak turun ni kan. Kan tok guru tak ajar turun macam terbang. Tok guru tak ajar turun mana? Tapi alhamdulillah guru saya sekarang jadi ulama besar lah. Tapi dia cerita zaman dulu, dia kata memang jin yang buat. Memang jin. Okey, jadi kita zikir bukan untuk tu, kita zikir untuk Allah SWT. Untuk ikatkan kedudukan kita di sisi Allah Taala. Okey. Jadi poin dia apa tuan? Poin dia ialah di akhir nanti, di akhir kita tak ada, tapi di akhir kita ada dia sebut untuk perbanyakkan zikir. Untuk perbanyakkan zikir sampailah dia menjadi darah daging. Ada banyaklah cerita yang kita boleh ceritakan, tapi sebab live kan tak nak cerita. Okay. Cerita-cerita ni tuan-tuan bid'ah berlalak lah ke orang lain. So tak semua orang boleh terima benda. Kalau boleh nak cerita apa tuan-tuan, nak cerita yang tu tak penting. Cerita-cerita ni tak penting, tuan-tuan boleh baca dalam internet boleh kan. Yang ni yang penting. Faham. Jadi kenapa kita belajar semua untuk fahami lah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, untuk kita khalis, kita punya syahadah bersih kan, dan jelas apa yang sebenarnya kita syahadah kan. Itu penting yang kita pegang. Jadi itulah poin pada ilmu akidah. Sebab dalam akhir sekali dalam kita akidah semua kesemualah dalam kita ni dia tak bahas kan. Okay.
Jadi dia akan bahas tentang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahu ta'ala. Jadi tuan-tuan, dalam kitab kita ni dia bahas dua part dia. Kalau kita ingat balik bertemikah tadi tiga benda, iaitu ilahiyah, nubuah dan sam'iyah. Dalam kitab yang akan kita belajar ni dia hanya bahas tentang ilahiyah dan juga nubuah sahaja. Sam'iyah dia tak boleh nak bahas. Sebab sam'iyah dia akan bahas pada dia tak bahas pada matan, tapi dia bahas pada syarah lah. Orang yang syarahkan kitab ni itu guru saya, Ustaz Haji Ahmad Mudis, InsyaAllah. Dia syarahkan, ditambah sikit lah bab sam'iyah. Dia tambahkan, dia sempurnakan syarah dia dengan dia bahas sikit bab sam'iyah. Adapun dalam matan asal, kadang-kadang Imam Sanusi tak ada lah. Dia bahas sampai dalil kenabian. Jadi tuan-tuan, kalau kita belajar kitab ni, insyaAllah kan, sekurang-kurang benda yang wajib, fardhu ain dalam masalah akidah yang kita wajib belajar tu insyaAllah dah selesai lah. Kalau kita belajar matan kitab, insyaAllah. Lepas tu balik dalam belajar pun tak perlu. Okay? Tapi kalau belajar Wallah ta'ala alam, insyaAllah. Jadi saya cadangkan tuan, buku ni memang tak ada lah jual kat mana-mana sebab guru saya sendiri yang jual. Jadi saya sangat cadangkan, wallah alam saya tak pasti macam mana surau nak beli untuk surau ke ataupun surau suruh tuan-tuan beli. Saya sangat galakkan tuan-tuan sendiri yang beli. Okay? Sebab kalau surau yang beli, nanti tuan-tuan ilmunya tinggal dekat surau je. Keluar surau dan tuan-tuan tak ketemu tak kerti apa. Bukanlah apa maksudnya, cumanya begitulah. Jadi kalau sekarang ada kat rumah, tuan-tuan bolehlah untuk kita kata rujukan. Orang tengah pelik sikit, tuan-tuan boleh balik, buka balik, minta yang tuan-tuan jadi. Tuan-tuan boleh tengok. Itu cara yang saya. Saya tak ambil sikit pun apa-apa keuntungan daripada ni tuan-tuan. Just untuk ni. Just untuk tuan-tuan lah, kalau tuan-tuan lah. Ini bukan nak berjual ni, tak nak cerita supaya ada rujukan. Itu je. Cuma kalau tuan-tuan ada rujukan bahasa Arab, kitab syarah dalam syarah dia, dalam bahasa Melayu tak ada. Yang terjemah dalam bahasa Melayu pun saya je, itu yang saya bantu saya sebut. Kalau ada yang boleh beli kat mana-mana, saya suruh tuan-tuan beli je, saya tak suruh tuan-tuan. Okay? Cuma tu lah tuan-tuan, mengaji sebaiknya ada kitab lah. Sebaiknya ada kitab, ada kitab. Untuk kita ada. Kalau tidak, nanti tuan-tuan mengalami. Sebab tu, saya pakai whiteboard lagi. Kalau saya dah tak pakai whiteboard, nanti tuan-tuan saya cerita pasal syurga, tuan-tuan dah masuk syurga dah semua kan. Dah tertidur, masuk syurga. So, bayar ni kitab lah. Itu je lah. Cuma ni saranan je lah kan. Dia bukan kewajipan apa, dia bukan sekolah pun. So, saranan. Wallahu ta'ala ala pada solat. Kalau tak ada lagi. Puan-puan lepas ni lah kan. Bulan-bulan lepas ni kalau nak tanya soalan, boleh lah. Kalau nak tulis sekarang, lambat. So, tak. Kalau nak tanya, tanya. Contoh hadis mutakhir, bagus. Antara contoh hadis mutakhir ialah larangan Rasulullah membunuh orang perempuan. Okay, saya tak ingat masa dia, tetapi satu ketika ketika ada peperangan, Rasulullah jumpa ada satu mayat orang perempuan. Jadi Rasulullah tanya kepada para sahabat, siapa yang membunuh orang perempuan ni? Maka para sahabat kata, saya dengan Khalid. Khalid al-Walid yang membunuh Rasulullah. Ketika tu Khalid al-Walid bawa masuk Islam. Jadi tak tahu lagi. Itu Rasulullah kata, katakan kepada Khalid, maksudnya Rasulullah tak reda benda ni. Rasulullah larang untuk dibunuh budak, perempuan, budak, kanak-kanak dan orang tua ketika mana dalam peperangan. Hadis tu mutawatir. Hadis tu, sebab tu Imam Abu Hanifah An-Nu'man bagi orang yang murtad, kalau ada perempuan murtad, dia tak hukum-hukum bunuh. Bagi tiga ulama yang lain, tiga mazhab yang lain, perempuan lelaki siapa yang murtad hukum bunuh. Tapi bagi Imam Abu Hanifah, dia kata tak boleh hukum bunuh sebab Rasulullah larang. Sebab hadis ni, hadis mutawatir. Jadi Rasulullah larang tu, kalau dalam perang tu tak boleh, apatah lagi dalam benda yang lain, sebagai murtad kan. Jadi bukanlah sekadar murtad, maksudnya benda tu besar, tapi sebab larangan Rasulullah dalam perang untuk dibunuh, yang dalam ketika mana peperangan ni benda yang besar lah kan. Kalau Rasulullah larang, apatah lagi benda yang lain. Jadi itu dia punya hujah dengan apa. Jadi itu salah satu daripada hadis yang cerita tentang hadis mutawatir. Antara lain ialah mukjizat Rasulullah ketika mana pokok enam kan, pokok tunggul kayu di Masjid Nabawi itu menangis kan.
Hadis itu diriwayatkan oleh ramai para sahabat. Sebab apa? Sebab dia menangis di tempat khutbah Jumaat. Jadi satu masjid dengar. Kan orang buat lagu kan? Lagu apa ni? Kisah pohon kayu daunnya rimbun itu lah kan? Lagu masjid. Lagu lagu barulah lagu takmi kalau tak silap. Kan? Tangisan sepohon kurma kan? Pohon sepohon kurma. Tangisan sepohon kurma. Lagu takmi. Lagi jadi kisah dia tu mutawatir. Itu hadis mutawatir. Itu hadis mutawatir. Daripada dalam masalah kita banyaklah kita kecualah. Itu salah satu mukjizat Nabi dan itu ialah mutawatir. Jadi yang itu boleh memang boleh cerita. Sebab riwayat itu adalah riwayat mutawatir. Okey. Contohlah. Hadis mutawatir dan cuma hadis mutawatir ni tak. Hadis mutawatir ni tak. Hadis sahih banyak. Hadis mutawatir tak. Saya antara angan-angan saya lah. Jadi angan-angan juga. Saya tak rajin lah. Kalau tuan-tuan ada rajin ataupun anak yang sedang ingat, boleh buat, boleh cadangkan kat dia, kumpulkan satu kitab hadis-hadis mutawatir. Setakat ni saya rasa saya tak tarik hadis mutawatir. Dikumpulkan. Wallah, mungkin ada rekod. Eh, ada. Imam Suyuti ada satu pula. Tapi dalam masa lain tak ada. So, boleh buat. Boleh jadi biasa ini dulu. Ya, tak ada play. Kita dia first time. Tak ada yang tak. Yang baik itu dengan Allah, berat-at-at tak ada kembali saya sendiri. InsyaAllah. InsyaAllah, teman kita sendiri, kita akan dah baca lah kitab ni. So, kalau tuan-tuan nak beli, nanti maklumkan izin. Nanti akan maklumkan saya akan bawa lah dalam pertemuan kita pada bulan. Kalau sudah ada, nanti saya bincangkan yang cikgu lah. Okay. So, Allah ta'alam. Jazallahu anna sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ahlu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi na'tarabna, bi'anna na'tarabna, wa'anna na'asrafna, alalallah asyarafna, wa'alina tawbah, tawsidi wa'li hawbah, wa'astulana al-awrati wa'amil al-ru'ati wa'udli walidina, rabbi wa'udina, wa'ahli wa'ikwani, wa'salirin billahi wa'udlihi wa'habbah. أوجيه الدين الصعبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضل ويجمعنا ذلك سبيلنا من مصطفى رسولنا الله بكل سوء صلى وسلم ربي عليه عند الحق وآله وصحبه عيال الدش الصحبي والحق بالإله بالبر والدلال وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.